Assalamualaikum. Apa aku dulu nak buat vlog macam tu? Ya, aku nak gerak dengan kawan-kawan aku nanti. Mak. So, tadi aku ada pergi satu Decathlon ni, Decathlon dekat USJ. Kasut tu gentle lawa, ada warna hitam tu, aku tunjuk gambar. Nampak? Lawa kan? Dia nampak macam casual. Aku macam apa? Wow. Apa cringe lah. Tutup. Apa? Oh, mimpi dapat duit tu buat video. Ya, bro, aku macam style tu buat video. Aku rasa cringe, Zel. Tak ada lah. Nah. Otak kau. Kau nak lawa dia pakai komputer. Memang aku pakai komputer lah. Sebab tu aku dah load Sonic Vegas. Kau macam Syamil Sazli. Pakai komputer Edit tu. Yang video dia post tu, aku tengok bapak dia edit macam dia edit. So hidup kita dah boleh. Insert, jom balik. Kita teruskan vlogging ini dengan nak sampai. So, tak. Dia. Banyak saya barang. Kasut sana tak? Okay, kasut apa gitu. Aku cringe Shell. Lawa Zel. Nasib aku tak beli kat sana tu. Pusing oleh budak. Look at my dad. Okay bro, sila review sikit Kau kenal tak kurang kan? Ha. Dia dengan pasukan ni lah. Ni Nampak tak? Walaupun pasukan macam ni, Nabi Yahudi tau. harga Yahudi, harga mana dia? Tu harga dia. Ini Yahudi juga ah. Tu harga dia. Gila babi Yahudi lah Hanat. Yahudi mabuk je pakai. Yahudi mabuk je pakai baik. Ini nak review basikal lagi. Basikal harga-harga yang tu. Boleh zoom harga. Okey, ini basikal dia. Zoom harga. Ini kau punya harga. Ni boleh beli. Boleh ke LC V6 LC boleh dapat cash Boleh dapat cash Dia boleh basikal baik kau. Y boleh dapat bang? Y tak boleh. Y kena curi lah. Y kena curi. Ni kau. Full carbon Full carbon LC pun tak full carbon. Oh. Apa benda buat ni? Okay. Dah lah, janganlah bercuba je tu. Man, review lah. Azmin dah review lah. Basikal. Review kat rumah. Oh, review kat rumah. Ambil kotak Supreme. What the fuck? Nak pinjam kotak Vans aku tak? Sekejap, aku tengah cari kak. Apa? Dah tu je untuk hari ni. Dah habis dah ke? Dah habis dah ke Bi? Abi kena palos aku. Dah habis dah? Habis lah record untuk hari ni. Let's check it out my review. Kau nampak jenama dia? Oxelo. Style tu nampak macam Vans tapi jenama Oxelo tak tapak dia. So, so kalau korang tengok dalam dia, adalah dia punya jenama dia je. Nampak? Zoom, aku fokus. Oh shit.
Paksa kamera ni. Mampus korang ada di Decathlon situ. So nampak style lah. Aku punya rating nampak macam style sel. Okay, so video aku habis kat situ je. So aku ada pesanan, last pesanan. Nak cari kawan, cari yang makan nasi, bukan cari yang makan kawan. No, bela.